Harga ayam dinaikkan selepas Tahun Baru Cina bulan depan. Obstatik 19 maut pada hari kelima. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Harga ayam bersih tanpa kepala dan kaki akan dinaikkan kepada RM5.70 kilogram selepas perayaan Tahun Baru Cina bulan depan. Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna, Datuk Seri Megat Junid Megat Ayuk berkata, kenaikan itu berikutan harga ayam di ladang yang ditetapkan pada RM3.30 sekilogram. 2 minggu lalu, harga ayam naik mendadak melebihi harga silingnya RM4.70. Peruncit mendakwa kenaikan berpunca daripada harga baru ayam di ladang. Bagaimanapun, tindakan menaikkan harga dibuat tanpa persetujuan Kementerian terbabit. Tindakan tegas bahagian Penguatkuasa Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna memaksa peruncit menjual pada harga yang dibenarkan, khususnya pada musim perayaan Aidilfitri dan Tahun Baru Cina. Dan semalam, Datuk Seri Megat Junid berkata kerajaan membenarkan harga ayam dinaikkan tetapi selepas musim perayaan. Selalunya ikut formula, kalau ayam tu harga X ladang RM3, maka harga bersih tanpa kepala tanpa kaki ialah RM5.40. Tapi kalau dia naikkan RM3.30, harga ayam bersih tanpa kepala tanpa kaki ialah RM5.70. RM5.75. Datuk Seri Megat Junid ditemui selepas menghadiri majlis berbuka puasa bersama penduduk Kampung Kepala Pulau di Teluk Intan malam semalam. Beliau berpuas hati dengan kebanyakan peruncit yang mematuhi arahan menjual ayam bersih pada harga RM5.40 kilo walaupun harga ladangnya naik 10 sen kepada RM3.30 sekilogram. Malah katanya ada peruncit menjual ayam pada harga RM5 sekilo di Pasar Tani Fama yang dibuka sejak semalam di 700 tempat di seluruh negara. Beliau berkata hanya ayam yang dijual di pasaraya dijual pada harga RM5.70 kerana ia dibungkus dengan plastik dan dijual dalam persekitaran yang berbeza. Dalam pada itu, Gabungan Persatuan Pengguna Malaysia FOMCA dan Kongres Kesatuan Sekerja Malaysia MTUC mahu kerajaan mengkaji semula kenaikan harga ayam di ladang. Kedua-dua badan bukan kerajaan NGO itu juga berpendapat kenaikan harga barangan perlu di saat negara menuju ke arah pemulihan ekonomi tidak wajar kerana akan hanya menambah beban pengguna. Ya, kita pun dimaklumkan bahawa kadar tol akan dinaikkan, itu nak naikkan, ayam pula naikkan, ayam pula satu yang barang kawalan. Tentu sekali ramai pengguna akan merasa sungguh kecewa lah. Itu sedia maklum dan akhirnya saya rasa pengguna terpaksa membuat pilihan lah dalam pembelian besok, kalau nak membeli ayam ke, nak membeli ikan ke, mana yang wajar bagi poket mereka. Dan kami dalam FOMCA juga akan mengawasi keadaan dan pastikan harga yang dijual adalah harga tetap, harga yang waras bagi ayam. Dengan keputusan tidak menaikkan barang-barang ini, kerajaan akan dapat melegakan masalah yang dihadapi oleh rakyat, beban yang dihadapi oleh rakyat, khasnya kaum pengguna, kalangan yang berpendapatan rendah, kaum pekerja itu sendiri. Ini pandangan saya lah. Walaupun demikian, MTUC akan melihat bila sampai masanya kelak. Dan saya dan rakan-rakan saya lain besar kemungkinan akan menemui Datuk Megat untuk mendapatkan kepastian dan membincangkan perkara ini selanjutnya. Jadi saya berharap Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Pengguna membuka pintu kepada badan pengguna untuk mengadakan perbincangan dan tidak semestinya mendengar satu pihak saja, iaitu pihak pentanak dan penjual ayam ini. Kru Buletin Utama turut mendapatkan reaksi peniaga ayam serta pengguna berhubung kenaikan baru harga ayam itu. Rata-rata peniaga yang ditemui tidak bersetuju dengan kenaikan itu kerana ia akan menjejaskan permintaan ayam di pasaran. Mestilah tak setuju. Apa-apa lagi tak laku kan, sedangkan ni murah pun tak laku. Sadai ayam, mana tak laku. Ni memang tak boleh. Kami kalau memang kami itu okey saya jual Kami penjual memang tak kasih sebab apa? Bila customer dengar 5-4 diorang tak nak kak. Diorang mesti jalan. Cari 10 batu pun diorang tahan cari yang RM5. Kalau kami minta biarlah harga stabil. Pelanggan mesti berkurangan lah. Sebab lepas gaya kan. Semua duit dah pakai. Tak ada lah nak beli ayam lagi. Apa yang merisaukan penjual ayam sekarang ialah apabila harga dinaikkan kelak, permintaan akan berkurangan dan seterusnya menjurus kepada stok yang berlebihan. Pengguna yang ditemui pula berbeza pendapat berhubung kenaikan harga ayam. Apa yang kita nak, macam ayam pun naik, tapi barang tu mesti ada. Naik pun tak apa lah. Naik pun tak apa. Itu dah keadaan dah macam ni, jadi kita terima lah. Bagi akak, tak tahulah sekarang barang-barang mahal kan. Jadi kalau turunkan sikit lagi baik. Sebab orang meniaga susah. Semua faktor termasuk musim menunaikan haji dan sambutan perayaan seperti Hari Raya Aidilfitri dan Tahun Baru Cina diambil kira sebelum menentukan tarikh pembubaran Dewan Undangan Negeri Sabah. Pengerusi BN Negeri Datuk Bernard Dompok berkata semua pihak tidak perlu membuat spekulasi mengenai tarikh berkenaan kerana penggal pemerintahan BN Negeri kian hampir ke penghujung. Naturally you don't want to put a, I don't think you want to go to polling during Hari Raya itself, or during Chinese New Year, or during the Easter. I don't think you want to put it on that day. So obviously it does matter. The question that you asked does matter. Beliau berkata demikian selepas menyampaikan sumbangan kerajaan negeri untuk tabung pembinaan kuil Fu Teck Kung di Penampang siang tadi. Katanya pertemuan BN Negeri bersama Perdana Menteri di Ibu Negara semalam tidak tertumpu kepada pilihan raya umum tetapi turut berkisar kepada isu semasa seperti pembangunan negeri, sosial dan banjir. Menurutnya, soal pembahagian kerusi juga tidak menjadi agenda utama perbincangan. Dewan Undangan Negeri dibubarkan secara automatik pada 18 Mac ini sekiranya pengumuman masih belum dibuat sebelum tempoh itu. BN Sabah yang terdiri daripada 9 parti komponen menguasai 43 daripada 48 kerusi Dewan Undangan Negeri. Parti Pembangkang, Parti Bersatu Sabah menguasai 4 kerusi, manakala satu lagi dipegang calon bebas. Dalam pada itu, semua jentera BN akan digerakkan sepenuhnya termasuk memberi sokongan dan bantuan kepada jentera pilihan raya Sabah bagi menghadapi pilihan raya negeri itu tidak lama lagi. Menurut Setiausaha Agung UMNO, Datuk Seri Sabaruddin Chik, tumpuan sepenuhnya akan diberikan kepada calon-calon yang dipilih oleh pucuk pimpinan parti untuk bertanding. Ahli-ahli UMNO daripada yang berkeupayaan untuk ke Sabah membantu rakan-rakan kita Barisan Nasional di Sabah sewaktu pilihan raya diadakan. Bila pilihan raya itu kita tak tahu. Kita hanya baca dalam surat khabar saja. Beliau berkata demikian di sidang media selepas menyampaikan bantuan wang tunai kepada 120 orang fakir miskin dari daerah Temerloh di Pejabat UMNO Temerloh pagi tadi. Katanya UMNO Pusat akan membantu parti komponen BN pada pilihan raya Sabah kerana ia selaras dengan keputusan mesyuarat majlis tertinggi pada 8 Januari lalu. Jelasnya, mesyuarat majlis tertinggi memutuskan untuk menghantar seramai mungkin ahlinya ke Sabah bagi membantu kempen pilihan raya di negeri itu. Di Ibu Negara, Setiausaha Agung MCA Datuk Dr Ting Chiew Pei berkata parti itu akan membantu BN Sabah pada pilihan raya negeri akan datang. Sebagai ini parti komponen Barisan Nasional, MCA akan setaya upaya bekerja untuk membantu kejayaan, memastikan kejayaan calon-calon Barisan Nasional di Sabah. Dalam pada itu, Datuk Dr Ting berkata MCA akan mengadakan mesyuarat 2 kali sebulan di peringkat cawangan bagi membincangkan masalah setempat. Berikutan itu, beberapa jawatan kuasa ditubuhkan bagi menyelesaikan sebarang masalah yang timbul di sesuatu kawasan. Katanya, setiap wakil rakyatnya juga digesa mempertingkatkan kualiti perkhidmatan bagi mendekatkan diri dengan pengundi. Warga kota sahut panggilan kampung. Masalah minyak masak di Sarawak akan diatasi. Hari kelima, obstetrik semalam mencatatkan peningkatan lebih 100% dalam kes maut apabila 19 terkorban berbanding 9 pada hari sebelumnya. Penunggang motosikal dan pembonceng terus mencatat jumlah kematian tertinggi dengan 13 kes. Ini menjadikan kumpulan itu golongan tertinggi mencatat kes kematian dengan 44 kes daripada 70 kematian sejak obstetrik 2 dilancarkan Selasa lalu. Sementara kematian jalan biasa terus menjadi medan maut apabila 18 kematian berlaku di jalan itu berbanding 1 di lebuh raya. Pegawai bertugas Bilik Gerakan Trafik Bukit Aman, Ketua Inspektor Masrom Giran berkata, kurangnya kesedaran menyebabkan kumpulan penunggang dan pembonceng terus menjadi korban jalan raya. Semalam juga menyaksikan 108 kes cedera ringan dan 37 parah dalam kejadian yang membabitkan 879 kecelakaan. Dan buat hari kelima berturut-turut, Selangor mencatat kadar kecelakaan paling tinggi dengan 213 kes. Ini diikuti Kuala Lumpur 191 kes, Johor 101, Perak 72 dan Pulau Pinang 63 kes. Sejumlah 7,856 saman dikeluarkan atas pelbagai kesalahan di seluruh negara. Menurut Ketua Inspektor Masrom, peningkatan pada jumlah kecelakaan dan kematian semalam turut dikaitkan dengan jumlah kenderaan yang meningkat berikutan orang ramai mula balik kampung. Beliau juga menjangkakan aliran trafik hari ini meningkat berikutan orang ramai mengambil kesempatan pulang kerana cuti hujung minggu. Dan hari ini 3 lagi maut manakala 3 lagi cedera apabila kereta yang mereka naiki berlanggar dengan sebuah lori berdekatan Kampung Sungai Renggam, Kota Setia, Jalan Teluk Intan, Setiawan, Perak awal pagi tadi. Mereka yang maut ialah Ti Kin Ho, 18 tahun, Yeo Ti Cheong, 19 dan Oh Yo Kong, 20 tahun. Mereka yang cedera ialah Leo Sun Chai, 19, Hung Ka Yong, 17 serta pemandu Lee Sun Pieng, 23. Sementara pemandu lori berkenaan dalam perjalanan dari Kelang ke Terong berhampiran Taiping tidak mengalami sebarang kecederaan. Kereta yang dinaiki oleh ke-6 pemuda berkenaan dikatakan berlanggar dengan lori dari arah bertentangan kira-kira jam 1.30 pagi tadi. Mereka dikatakan dalam perjalanan pulang di Teluk Intan setelah menghadiri satu majlis di Setiawan. Di Marang, Terengganu, seorang maut manakala 5 cedera dalam kecelakaan membabitkan 2 buah kereta. Wan Jiah Wan Musa, 26 tahun dari Pasir Mas, Kelantan, mati di tempat kejadian akibat cedera parah di bahagian kepala. Mereka yang cedera parah ialah abang mangsa Wan Zu Wan Musa, rakannya Syarifah Hasma Ahmad, 25 dan 2 kanak-kanak Muhammad Sazwani Hussein, 6 tahun dan kakaknya Liana Hussein, 9 tahun. Ketua Daerah Polis Marang, Timbalan Pesuruhjaya Syed Abdul Wahab Syed Abdul Majid berkata, ketika itu Wan Jiah menaiki kereta yang dipandu abangnya bersama 2 kanak-kanak dan rakannya Syarifah Hasmah. Mereka dalam perjalanan pulang ke Kelantan dari Johor kira-kira jam 1 petang tadi. Tibanya di kilometer 23 Kampung Pulau Kerengga, kereta yang dinaiki Wan Jiah dikatakan cuba memotong sebuah kenderaan di hadapan lalu bertembung sebuah kereta dari arah bertentangan. Muhammad Fazil Jaafar, 25 tahun, pelajar Institut Teknologi MARA ITM Shah Alam dari Semenyih yang berada dalam sebuah kereta lagi cuma cedera ringan. Semua mereka kini dirawat di Hospital Kuala Terengganu dan dilaporkan berada dalam keadaan stabil. Menurut Syed Abdul Wahab, kemalangan ini adalah kes pertama sejak pelancaran obstetrik di negeri itu. Setiap kali musim perayaan, angka kematian akibat kecelakaan jalan raya juga meningkat. Kegairahan pulang ke kampung halaman menyambut Aidilfitri bersama sanak saudara menyebabkan ramai alpa mengenai keselamatan diri. wartawan Syamsirul Syamsuddin meninjau peningkatan jumlah kehilangan nyawa setiap kali musim perayaan. Beginilah keadaan lebuh raya setiap kali musim perayaan, terutamanya Hari Raya dan Tahun Baru Cina. Mengikut perangkaan polis, 9,901 kecelakaan jalan raya berlaku di negara ini sepanjang tempoh perayaan Hari Raya Aidilfitri tahun lalu. Daripada jumlah itu, 240 membabitkan kematian dengan 270 mangsa terkorban. Tertera di kaca televisyen anda adalah pecahan kematian di kalangan pengguna jalan raya sepanjang musim Hari Raya semenjak 3 tahun lalu. Dan tahun lalu sahaja, 33 kecelakaan maut dicatatkan ketika orang ramai pulang berhari raya, manakala 8 mangsa atau 3.3% maut ketika dalam perjalanan pulang selepas berhari raya. 5% lagi atau 12 kecelakaan maut dicatatkan ketika sedang bercuti hari raya di kampung. Sementara kesalahan yang dilakukan orang luar yang melalui tempat kejadian untuk ke destinasi lain mencatatkan 9.2% atau 46 kecelakaan maut. Sementara sanak saudara yang balik berhari raya pula mencatatkan 11 kes atau 4.6%. Perangkaan pada hari pertama Ops Statik 2 sejak 12 Januari lalu adalah membimbangkan apabila 18 kematian dicatatkan akibat kecelakaan jalan raya. Jumlah itu menurun kepada 13 pada hari kedua operasi dan sehingga hari keempat Ops Statik 51 kes kematian dicatatkan. Selain pelbagai kempen keselamatan, latihan menyelamat mangsa kemalangan yang disertai pelbagai agensi kerajaan turut diadakan. Melalui latihan ini, pihak berkenaan dapat memantapkan tindakan dalam menghadapi situasi yang tidak diduga seperti ini. Sementara itu, pasukan polis melalui unit kawalan trafiknya turut melancarkan Ops Statik 2 selama 15 hari bagi mengesan serta menahan pemandu laju di samping mengurangkan kemalangan. Unit udaranya pula mengadakan rondaan di sepanjang lebuh raya. Mereka yang dikesan melakukan kesalahan lalu lintas akan ditahan unit penguatkuasa yang ditempatkan di sepanjang laluan utara selatan. Bagaimanapun, semua ini akan menjadi sia-sia jika pengguna terus cuai dan tidak mematuhi peraturan ditetapkan. Pulang ke kampung untuk berhari raya sememangnya menggembirakan. Tetapi adakah kita mahu ianya berakhir dengan kesedihan akibat kemalangan yang berlaku dalam perjalanan? Sumbangan itu, berhati-hatilah semasa memandu. Syamsirul Syamsuddin, Buletin Utama. Perjalanan di sepanjang lebuh raya utara selatan kini bukan sahaja diawasi unit udara polis, malah turut disertai pasukan bomba dan penyelamat. Rondaan pertama kali itu bagi memastikan usaha menyelamat mangsa kemalangan dapat dilakukan dengan pantas. Kumpulan anggota bomba ini dibantu sekumpulan juruterbang Pasukan Tentera Udara Diraja Malaysia TUDM. Menurut penolong penguasa bomba Zakaria Mohamad, dua jenis helikopter jenis Mi-17 buatan Rusia digunakan dalam operasi mereka. Kehadiran unit udara pasukan bomba dan penyelamat ini pastinya akan memudahkan usaha-usaha menyelamat dilakukan di sepanjang lebuh raya. Dan bagi sambutan Hari Raya ini, unit berkenaan mengadakan dua rondaan setiap hari di sepanjang lebuh raya. Bagi memastikan mereka dapat menjalankan tugas menyelamat dengan berkesan, anggota unit ini dilengkapkan dengan peralatan menyelamat mudah alih. Ini kerana selain bertindak sebagai pasukan penyelamat, helikopter ini juga boleh dijadikan ambulan udara. Kementerian Pengangkutan menjangkakan peningkatan penggunaan jalan biasa di kalangan pengguna jalan raya sebaik kadar tol baru diluluskan. Sehubungan itu, agensi penguatkuasa seperti Polis dan Jabatan Pengangkutan Jalan JPJ digesa memberi lebih tumpuan kepada jalan itu, terutama di kawasan yang kerap berlaku kecelakaan jalan raya. Timbalan Menteri Pengangkutan, Datuk Dr Ibrahim Saad berkata tumpuan itu perlu kerana majoriti statistik kecelakaan jalan raya dicatatkan di jalan biasa. Menurutnya, keadaan ekonomi kini turut mendorong pengguna beralih menggunakan jalan biasa. Katanya, jalan biasa dijangka mengalami kesesakan lebih daripada normal dan keadaan itu membimbangkan, terutama dengan laporan statistik sedia ada. Pihak-pihak berkuasa, termasuk JPJ dan Polis juga harus menjaga kawasan di luar kawasan highway. Tambahan pula juga kita rasa nanti bila tol dinaikkan, mungkin juga jalan-jalan ini digunakan dengan lebih lah. Beliau berkata demikian selepas majlis menyampaikan sumbangan raya Yayasan Bumi Putra Pulau Pinang bernilai lebih RM60,000 di Tasik Glogor dan Bukit Mertajam siang tadi. Keadaan sesak turut dilihat di beberapa laluan sekitar Kangar berikutan kebanjiran umat Islam pulang berhari raya. Menurut Ketua Trafik Negeri, Penolong Penguasa Hamdi Arifin, pihaknya terpaksa menambah anggota bagi melicinkan perjalanan lalu lintas. Mungkin kita akan menambahkan anggota yang bertugas di dalam pekan Kangar ini, memandang kepada keadaan lah. Untuk hari ini saja saya telah menempatkan 3 pegawai dan lebih kurang 25 anggota yang bertugas di simpang-simpang dan di seluruh pekan-pekan ini. Sementara itu, katanya sikap sebilangan pemandu yang meletak kenderaan di bahu jalan turut memburukkan kesesakan. Beliau memberi amaran polis akan mengambil tindakan tegas terhadap mana-mana pemandu yang melanggar peraturan. Jabatan Pengangkutan Jalan JPJ turut menjalankan operasi 24 jam di seluruh negara bagi memastikan pengguna mematuhi peraturan lalu lintas dan pulang dalam keadaan selesa. Di lebuh raya Karak, 1,407 saman dikeluarkan dalam operasi JPJ awal pagi tadi. Operasi yang diketuai Pengarah JPJ Wilayah Persekutuan Yahya Rashid Tajul Arus turut disertai Pengarah Penguatkuasa JPJ Syamsul Arifin. Lebih 2,000 kenderaan terutama bas ekspres dan tambahan yang menghala ke utara dan pantai timur diperiksa. Saman dikeluarkan atas pelbagai kesalahan, antaranya lesen memandu tamat tempoh dan gagal mempamerkan cukai jalan. Kesalahan dilakukan mengikut Akta Pengangkutan Jalan 1987 dan Akta Lembaga Pelesenan Kenderaan Perdagangan 1987. Sabit kesalahan boleh didenda sehingga RM5,000 atau penjara 6 bulan atau kedua-duanya sekali. Yang penting pada kita ialah supaya penumpang-penumpang ni tidak ada yang tercicir balik kampung dan mereka balik dengan selesa. Maknanya keadaan bas tu baik, keadaan teknikal bas tu juga baik. Dan seterusnya dari segi keselamatan lah. Sementara itu, Syamsul berkata pihaknya menggerakkan lebih 1,000 anggota untuk operasi balik kampung seluruh negara. Sementara itu, di Pulau Pinang, 2 kaunter jualan tiket syarikat bas ekspres yang mengenakan tambang melebihi had diarah memulangkan lebihan wang itu kepada pengguna. Kedua-dua syarikat terbabit dikesan melakukan kesalahan itu dalam operasi tiket Jabatan Pengangkutan Jalan JPJ Pulau Pinang di Terminal Bas Sultan Abdul Halim Butterworth semalam. 15 anggota dan 3 pegawai diketuai Pegawai Penguatkuasa Nasir Ramli melakukan pemeriksaan lokasi selama lebih 4 jam. Sewaktu operasi, mereka mengesan 15 kes membabitkan 2 syarikat bas yang mengenakan tambang melebihi had kebenaran di musim perayaan. 2 syarikat terbabit didapati menjual tiket destinasi Pantai Timur melebihi had harga tambahan musim perayaan antara RM4 hingga RM6. Sehubungan itu, pengguna yang membuat aduan kepada JPJ diberi pulangan lebihan oleh syarikat terbabit sambil diawasi pegawai JPJ. Pengguna di Pulau Pinang dinasihat menghubungi hotline aduan JPJ 04 368 3163 atau 368 3164 jika membeli tiket melebihi had harga tambahan. Di Negeri Sembilan, JPJ Negeri berjaya mengesan bas ekspres yang mengambil penumpang di luar syarat permit JPJ dalam operasi bas ekspres dan bas tambahan di lebuh raya utara selatan lewat malam semalam. Operasi balik raya ini diketuai Pengarah JPJ Negeri Sembilan, Wan Zainal Abidin Wan Abdullah bersama 25 pegawai penguatkuasa. Ia bermula jam 9.30 malam dan berakhir jam 2 pagi. Menurut Wan Zainal, pihaknya menumpukan kepada bas ekspres dan tambahan bagi memastikan kelancaran penumpang menuju ke destinasi masing-masing. Beberapa bas yang didapati tidak mematuhi aspek keselamatan seperti tayar tidak berbunga dan pintu kecemasan dihalang turut ditahan. Kami berehat seketika untuk mengikuti pengumuman tarikh Hari Raya. Dan kami akan kembali selepas itu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. bagi menyempurnakan titah perintah Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong setelah diperkenankan oleh Duli-Duli Yang Maha Mulia Raja-Raja, maka adalah dengan ini saya mengisytiharkan bahawa tarikh Hari Raya Puasa bagi negeri-negeri seluruh Malaysia telah ditetapkan pada hari Selasa 19 hari bulan Januari tahun 1999. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sarawak dijangka menghadapi masalah kekurangan bekalan minyak masak kelapa sawit jika kadar keluaran dua kilang di negeri itu tidak dapat menampung permintaan pengguna tempatan. Bagaimanapun, menurut Menteri Pertanian Datuk Amar Dr. Selamat Daud, kekurangan itu belum sampai ke tahap kritikal. Sarawak hanya mempunyai dua kilang memproses minyak masak kelapa sawit, iaitu di Kuching dan Bintulu. Datuk Amar Dr. Sulaiman berkata usaha sedang dibuat bagi mengenal pasti punca kekurangan itu selepas dimaklumkan mengenainya oleh Datuk Seri Megat Junid. Sebelum itu, beliau melawat pasar tani khas menjelang Aidilfitri di Pasar Tani Jalan Matang, Kuching. Datuk Amar Dr. Sulaiman turut berpuas hati kerana barangan di sini dijual pada harga berpatutan, malah lebih murah daripada yang ditetapkan. Setiausaha Parlimen Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna Datuk Tan Chai Ho berkata orang ramai masih boleh mendapatkan bekalan barangan keperluan di pasar tani yang dibuka sehingga esok. Jadi ini bermakna pengguna boleh dapat beli balang-balang keperluan untuk perayaan Hari Raya dengan harga yang lebih rendah. Datuk Tan merasmikan jualan terus pasar tani di Ampang. Katanya pengguna dinasihatkan mengambil kesempatan membeli barangan keperluan di lebih 700 pasar tani di seluruh negara yang diadakan khusus untuk satu Syawal. Sementara itu, peniaga yang ditemui memberi jaminan harga barangan keperluan yang dijual berpatutan. Biasanya ialah 250 one bottle, 2.5. Tapi hari ini semua hari raya yang pasai, kita kasihkan satu botol RM2 sahaja. Tani ada kemudahan lah. Jadi pada semua barang tu masih tempat ada itu, kita boleh pilih yang kita suka lah. Di Perlis, bahagian penguatkuasa Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna akan meneruskan operasi pemeriksaan harga barang walaupun selepas musim perayaan. Pengerusi Jawatan Kuasa Hal Ehwal Pengguna Negeri Isha Arshad berkata usaha itu bagi memastikan peniaga mematuhi peraturan dan orang ramai dapat membeli barangan pada harga berpatutan. Kita boleh bagi jaminanlah bahawa pihak kerajaan akan sentiasa mengambil berat dari segi keperluan barang-barang dan juga menentukan bahawa pengguna atau rakyat akan mendapat dengan harga yang berpatutan. Beliau ditemui selepas merasmikan pasar tani khas sempena Aidilfitri di Kangar siang tadi. Menurut Ishak, sejak awal Ramadan, bahagian penguatkuasa Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna memeriksa 635 premis perniagaan. Daripada jumlah itu, 5 peruncit dikesan melakukan pelbagai kesalahan mengikut Akta Perdagangan. 2 didakwa mengikut Akta Kawalan Harga 1946, 1 mengikut Akta Timbang dan Sukat 1972 dan bakinya mengikut Akta Perihal Dagangan 1972. Di Melaka, setiap kali menjelang Hari Raya, penyembelihan lembu untuk jualan memang menjadi satu tradisi. Gerai-gerai sementara diwujudkan bagi membolehkan orang ramai mendapatkan daging segar. Lebih 2,000 permit kebenaran menyembelih dikeluarkan Jabatan Haiwan Melaka menjelang Hari Raya. Sejak semalam, purata 10 ekor lembu disembelih di setiap kampung. Mereka yang pulang dari perantauan mengambil peluang singgah di tepi jalan membanjiri gerai sementara bagi membeli daging sambil bertemu sahabat dan saudara. Daging segar dikenali sebagai mantai menjadi rebutan. Daging mantai memang daging yang cukup baguslah. Eloknya. Daging bukan daging macam daging kotak, bukan. Ini daging press punya. Pressnya lah. Ya. Harga macam mana harga? Harga dia dah ditetap kerajaan. Di pasar tu ramai, terlalu ramai orang. Jadi pakcik mari ke sini oleh sebab orang tak ramai, senang dapat cepat sikit. Dagingnya baru lagi kan, fresh. Kenapa kakak tak beli kat pasar ke? Beli kat pasar. Kita tak tahulah bila punya daging kan. Dalam kehangatan, orang ramai memperkatakan mengenai kenaikan harga barangan asas tanpa disedari harga makanan turut dijual pada harga berlipat ganda. Buletin Utama meninjau harga sepinggan nasi yang dilaporkan naik hampir 100%. Sebelum ini, nasi kosong dijual pada harga 50 hingga 60 sen sepinggan sama ada di gerai ataupun di restoran. Tinjauan buletin di Kuala Lumpur, Petaling Jaya dan Shah Alam mendapati ada peniaga menaikkan harga sehingga RM1 sepinggan. Peniaga yang ditemui mengemukakan pelbagai alasan. Sebab dulu dia katalah, tokehlah kata, ekonomi dia tak merosot. Sekarang ekonomi merosot, naiklah barang semua-semua naik. Tu kita naik tak banyak lah. Kita naik dalam 10 sen, 20 sen lah. Beras dah naik dek, harga beras dah naik. Tapi kan beras-beras kawan lah sekarang. Yalah, tapi kalau kita beli pun naik juga. Dia tak ada turun pun. Sejak beras dijadikan barang kawalan, harganya ditetapkan pada kadar RM1.80 sekilogram. Ini bermakna peniaga tidak seharusnya menaikkan harga nasi kerana tiada kenaikan pada harga beras. Golongan pelajar dikatakan lebih merasai kesan kenaikan ini. Ia sedikit sebanyak membebankan perbelanjaan mereka. Kita orang ni dapat loan pun tak banyak sekarang ni, dah potong dah. Jadi kalau naikkan harga tu tak berpatut bagi kami kan, student. Diorang macam samakan antara student dengan orang yang bekerja. Harga nasi kalau naik tu dia kira macam kita student ni nak belanja pun maybe dia over budget ke. Sebab nasi ni kita selalu makan tiap-tiap hari. Itu, kalau dah dia naikkan harga, susahlah sikit. Saya rasa harga nasi yang naik itu mendadak. Jadi saya fikir pun patut dikawal jugalah. Sebetulnya harga nasi yang biasa diorang jual 50 sen. Satu bungkus kan, nasi kosong saja 50 sen. Cukuplah menaik kalau dia naikkan 10 sen saja. Presiden FOMCA, Profesor Datuk Hamdan Adnan meminta pihak berkuasa mengkaji kenaikan harga nasi. Kita harap Kementerian Perdagangan Dalam Negeri yang pengguna kaji ini, buat kenaikan tu biarlah waras sikit, biarlah wajar. Kalau setakat naik 10 sen, saya rasa kita tak bantah. Ini sampai 40 ke 50%. Keganasan Serbia di Kosovo, Albania tahu Majlis Keselamatan bertindak. Saddam gesa pembentukan gagasan baru dunia imbangi kuasa Amerika Syarikat. Albania menggesa Majlis Keselamatan PBB mengadakan mesyuarat tergempar bagi membincangkan pembunuhan 45 orang awam di Kosovo. Gesaan dibuat sejurus selepas mayat semua mangsa ditemui anggota penyelaras gencatan senjata Organisasi Keselamatan dan Kerjasama Eropah OSCE. Pembunuhan ini turut dikecam Presiden Amerika Syarikat Bill Clinton dan Setiausaha Agung PBB Kofi Annan. Mayat etnik Albania ini ditemui di kawasan curam berpaya sehari selepas tentera Serbia menyerang bandar Rakak 30 km ke selatan Pristina. Penduduk berkata polis Serbia memisahkan kaum lelaki daripada keluarga masing-masing Jumaat lalu untuk dibawa ke sebuah balai polis tempatan. Namun mereka kemudiannya dibawa ke sebuah bukit sebelum dibunuh. Polis Serbia mendakwa mangsa tentera pemberontak. Ia bagaimanapun diragui berikutan kebanyakan mangsa berpakaian awam. Pembunuhan ini akan dibincangkan dalam mesyuarat tergempar 16 Menteri Luar NATO di Brussels hari ini. Sementara itu, polis Serbia mempamerkan sejumlah besar senjata dan peluru yang didakwa dirampas dalam operasi menentang pejuang pembebasan Kosovo KLA. Menurut mereka, rampasan dilakukan selepas serangan besar-besaran ke atas perkampungan Rakak 2 hari lalu. Senjata itu ditunjukkan kepada wartawan media pada hari yang sama. Mayat 45 etnik Albania ditemui anggota penyelaras gencatan senjata OSCE di kawasan bukit di perkampungan itu. Antara yang dirampas ialah senapang, pelancar roket, bom granit dan peluru. Presiden Iraq Saddam Hussein menuntut negara Blok Timur membentuk pertubuhan baru dunia bagi mengimbangi kuasa yang kini didominasi Amerika Syarikat. Langkah itu menurut Saddam sebagai usaha mengimbangi kuasa pertubuhan Perjanjian Atlantik Utara NATO dan sekutu barat lain yang diketuai Washington. Saddam membuat kenyataan itu ketika berucap menerusi siaran berita stesen televisyen satelit Arab News Network sempena ulang tahun ke-8 tamatnya Perang Teluk. Langkah pembentukan pertubuhan baru itu katanya bukan bertujuan mencabar mana-mana pihak tertentu. Ia sebaliknya lebih berperanan mempertahankan setiap negara yang menganggotai pertubuhan itu selain memastikan kerjasama yang serius dari segi ekonomi, politik dan ketenteraan. 25 Menteri Kewangan Eropah dan Asia yang bermesyuarat di Frankfurt, Jerman bersetuju mengadakan kerjasama lebih erat bagi menangani permasalahan ekonomi dunia. Usaha itu bagi menstabilkan kadar tukaran asing dan mengelak kegawatan pasaran sebagaimana yang melanda Brazil kini. Bercakap selepas mesyuarat 2 hari itu, Menteri Kewangan Jepun Kiichi Miyazawa menegaskan perlunya langkah itu diambil. Bagaimanapun katanya, ia bukan sesuatu yang mudah. Menurut Miyazawa, usul lebih konkret perlu dirangka dalam rundingan bersama Amerika Syarikat kemudian nanti. Menteri Pembendaraan Itali Carlo Ciampi pula menegaskan pentingnya kerjasama Eropah dan Asia, terutamanya sejak pelancaran mata wang tunggal Eropah Euro awal bulan ini. Manakala Menteri Kewangan Jerman Oskar Lafontaine berkata semua wakil yang hadir sepakat untuk membantras kegiatan spekulasi mata wang di pasaran dunia dan membentuk rangka kerja baru sistem pembankan yang lebih efektif. Ben Heng Sarahyap teruskan cabaran Malaysia. Laporan sukan bersama Harmi Ta'azim Muhammad. Dulux Weber Shield dijamin tahan kelupas, retak dan kulat, juga tahan debu kotoran. Assalamualaikum dan salam sejahtera. 2 pemain Malaysia, Ben Heng dan Sarahyap melakukan kejutan apabila layak ke separuh akhir kejohanan bowling Grand Slam Asia di Taiwan. Mereka sedang beraksi malam ini. Pemenang pingat gangsa sukan Asia acara individu, Sarahyap bakal berdepan tugas getih bertemu peserta Korea Kim So-yeong. Ben Heng layak ke separuh akhir dengan menumpaskan pemain tuan rumah, Tsai Yen-i. Lawan Sarahyap, Kim So-yeong dari Korea marah ke separuh akhir setelah menepikan cabaran peserta Taiwan, Kuo Hyo Chen. Setelah melakukan strike pada frame ke-10, Su Yang menang 190-157. Satu lagi separuh akhir menemukan pemain ranking pertama, Chow Myo Lin dari Taiwan dengan Kim Hee-sun dari Korea. Myo Lin menewaskan peserta Thailand, But Sarachum Pokistana 204-183. Dalam bahagian lelaki pula, seperti yang dijangka, peserta negara Ben Heng mudah menewaskan peserta tuan rumah Tsai Yen-i pada peringkat suku akhir. Juara bergusukan Commonwealth ini menumpaskan Yen-i 181-146. Satu lagi pertemuan suku akhir menyaksikan juara Piala Dunia Yang Chen Ming hampir tewas di tangan peserta Filipina Paulo Valdez. Perlawanan pertama menarik apabila Valdez berjaya mencatat 4 strike berturut-turut di penghujung perlawanan. Bagaimanapun, strike pada frame ke-10 menyelamatkan Cheng Ming yang menang 209-202. Ketibaan Aidilfitri memangnya dinantikan penuh kegembiraan bagi setiap umat Islam. Namun, sasarannya berbeza bagi pemain skuash remaja negara Muhammad Azlan Iskandar yang terpaksa berserangan dan berjauhan dari keluarga. Ini kerana Azlan mengambil keputusan memberi sepenuh perhatian kepada kejohanan remaja Asia hujung bulan ini. Persediaan menghadapi kejohanan remaja Asia memaksa Azlan membuat persiapan rapi. Apatah lagi, Azlan, juara remaja terbuka Scotland bawah 17 tahun, sedang bergelut dengan prestasi tidak menentu. Justeru pelajar sekolah persendirian Lodge School di Sarawak ini terpaksa menerima hakikat Aidilfitri berjauhan dengan keluarga. Azlan nyata sayu tidak dapat berhari raya bersama ibu tercinta Salbiah Narudin serta dua kakaknya Zairin dan Faridah Iskandar. Kalau saya balik pun dua tiga hari dan training pada minggu ini saya puasa. So kira training saya wasn't that good lah. So at least next week saya boleh training lebih bagus kerana saya tak puasa next week. Selain Om Beng Hee, Azlan adalah tonggak negara untuk merebut juara acara berpasukan. Skuad negara dijangka bertemu musuh ketat Pakistan pada perlawanan akhir. Azlan, pemain kedua memaksa Marcus Yap 15 tahun dijangka mengisi perserangan ketiga. Walaupun sibuk dengan persiapan kejohanan remaja Asia, Azlan tetap merasakan keheningan Aidilfitri tahun ini. Saya nak mengucapkan selamat Hari Raya kepada keluarga saya di Sarawak dan seluruh rakyat Malaysia dengan ucapan selamat Hari Raya Aidilfitri, maaf zahir batin. Hadiah wang tunai RM74,000 selaku juara badminton terbuka Korea menjadi milik pemain Taiwan Fung Permadi. Bekas pemain Indonesia, Permadi muncul juara setelah menewaskan Thomas Thorvaldsen dari Denmark 17-14, 15-6. Terbuka Korea permulaan manis buat Fung Permadi yang dianggap antara pemain paling berpengalaman dalam sirkuit antarabangsa. Pasangan Indonesia, Flandy Limpile dan Eng Hian pula menepati status sebagai pilihan pertama apabila muncul juara bergula lelaki. Mereka menewaskan Jens Eriksen dan Jesper Larsen dari Denmark 6-15, 15-7, 15-7. Eriksen dan Larsen nyata hampa gagal meneruskan kecemerlangan setelah mengejutkan pasangan Malaysia Chia Soon Kit dan Chun Tan Fook pada separuh akhir semalam. Jago tinju kontroversi Mike Tyson kini kembali dengan rentak kemenangan. Dia memenangi pertarungan pertamanya selepas tempoh 2,5 tahun dengan menumbangkan pencabar dari Afrika Selatan, Francois Bota. Bota digelar kerbau putih rebah pada pusingan kelima akibat tumbukan kanan Tyson. Namun sehingga ke pusingan kelima, Bota sedang mendahului pungutan mata. Bekas juara dunia Tyson 32 tahun puas hati dengan persembahan sulungnya setelah bebas daripada pergantungan kerana menggigit telinga Evander Holyfield pada Jun 1997. 11,500 penonton menyaksikan pertarungan Tyson dan Bota. Tyson menerima $10 juta Amerika manakala Bota dibayar $1.85 juta bagi pertarungan mereka. Tenis kejohanan antarabangsa Sydney. Pemain pilihan pertama Lindsay Davenport menjuarai kejohanan dengan menumpaskan Martina Hingis dari Switzerland 6-4 dan 6-3. Todd Martin pula merangkul kejuaraan lelaki buat kali kedua setelah menumpaskan Alex Correja 6-3 dan 7-6. Pemain nombor 1 dunia Lindsay Davenport ingin menebus maruah setelah tumpas 2 kali di tangan Hingis sebelum ini. Davenport membuktikan kesungguhannya dengan mencatat mata pertama menerusi servis Hingis. Walaupun Hingis berjaya menyamakan kedudukan selepas itu, Davenport lebih cemerlang mendahului 5-1. Hingis cuba mengejar dengan merapatkan jurang mata 5-4. Bagaimanapun, permainan baseline yang baik memberi kemenangan 6-4 kepada Davenport pada set pertama. Pemain berusia 22 tahun ini meneruskan kecemerlangan pada set kedua. Dia merampas servis Hinggis 2 kali untuk menjinakkan bekas pemain nombor 1 dunia itu 6-3. Kejayaan ini memberi kelebihan psikologi kepada Devonport sebelum bermulanya terbuka Australia esok. Dalam bahagian lelaki, Todd Martin muncul juara dengan menewaskan Alex Correja. Set pertama, Martin menang mudah 6-3. Set kedua, permainan berlangsung sengit sehingga ke tie break. Pun begitu, kemenangan memihak Martin untuk menang 7-6 set kedua. Kejohanan renang jarak dekat Piala Dunia, jago wanita Amerika Syarikat Jennifer Thompson berjaya membayangi dominasi perenang tuan rumah Australia apabila memecahkan rekod 100 meter rampaian individu. Jennifer Thompson mencatat 1 minit 0.41 saat untuk memadamkan rekod lama. Pencabar terdekatnya Marlene Limpert dari Kanada di tempat kedua, ketinggalan hanya 2 saat. Manakala Australia yang menguasai temasya ini menduduki tangga ketiga, menerusi Laurie Munns. Thompson kini layak untuk berkongsi hadiah wang tunai $8,000 Amerika bagi perenang yang berjaya memecahkan rekod. Sementara itu, perenang Eropah menguasai acara 50 meter gaya bebas lelaki. Alexander Luderitz dari Jerman mengatasi peserta Belanda Mark Wiens apabila mencatat masa 22.17 saat. Wiens ketinggalan 0.01 saat. Lars Frolanda dari Sweden di tempat ketiga. Acara 100 meter kuak kupu-kupu lelaki pula dimenangi perenang tuan rumah Geoff Hugill. Lars Frolanda di tempat kedua dan seorang lagi perenang Australia Michael Klim di tempat ketiga. Sekian dahulu buat waktu ini. Teruskan bersama Kamarudin dan Syawati untuk berita selanjutnya. Salam hormat dan selamat malam. Sambutan 1 Syawal tahun ini tentunya amat bermakna bagi Amit Arifin dan 5 anaknya dari Bukit Piatu, Melaka. Impian mereka untuk menyambut Aidilfitri dalam kediaman yang selesa kini menjadi kenyataan. Beginilah keadaan keluarga Amit Arifin ketika Buletin Utama mula menyiarkan kisah penderitaan hidupnya 27 Disember tahun lalu. Hidup mereka sekeluarga ketika itu ibarat kais pagi makan pagi. Malah seorang daripada anaknya terpaksa meninggalkan alam persekolahan kerana kurang kemampuan. Bagaimanapun hari ini keluarga Amit mula ceria. Keprihatinan orang ramai ke atas penderitaan hidup mereka merubah segalanya. Mereka kini boleh hidup selesa hasil sumbangan tenaga pasukan 9 Jurutera Division Kem Terendak Melaka. Penyerahan rumah baru ini dilakukan semalam oleh Panglima 3 Division Kem Terendak Major General Datuk Zaini Muhammad Said kepada Pengerusi Jawatankuasa Pembangunan Keluarga, Belia dan Sukan Melaka, Datuk Nordin Yani. Ia kemudian diserahkan kepada Amit yang tinggal bersama 5 anaknya bagi membolehkan mereka menyambut Syawal dengan sempurna. Pada majlis ini, Datuk Nordin turut membacakan teks ucapan Ketua Menteri Datuk Seri Zahar Ithnin. Dalam ucapannya, Datuk Seri Zahar meminta orang ramai berfikiran positif apabila media massa menyiarkan berita mengenai kehidupan mereka yang daif. Katanya, menjadi tanggungjawab semua pihak membantu mereka yang kurang mampu. Pihak kerajaan melalui peruntukan PPRI turut menyumbang RM6,000 bagi membantu menyegerakan pembinaan rumah keluarga ini. Biarpun Aidilfitri kali ini disambut secara sederhana, usaha mengindahkan kediaman serta tempat kerja tidak diabaikan. Wartawan kami, Pravitriana Yul, meninjau suasana di sebuah pejabat syarikat maju hartanah di Ibu Negara. Hiasan di tempat kerja menjelang Aidilfitri biasanya kurang menyerlah. Apa yang biasa kita lihat hanyalah kad raya dan ketupat kertas digantung di dinding. Bagaimanapun, tahun ini ada sedikit kelainan pada pejabat ini. Dipenuhi perkakas seperti periuk belanga, tikar mengkuang dan juga basikal tua, pengunjung mungkin terkeliru. Malah sekali imbas, senario ini menyerupai sebuah pentas. Keunikan persekitaran pejabat pemaju hartanah INP Berhad adalah hasil kreativiti yang ditunjukkan pekerjanya dalam pertandingan menghias pejabat. Pengurus Perhubungan Awam INP, Izan Hussein berkata, aktiviti menghias tempat kerja pada musim perayaan, terutamanya pada Aidilfitri, sememangnya menjadi tradisi syarikat itu. Jadi pada tahun ini kami memang mengambil keputusan untuk mengadakan pertandingan ini supaya perhiasan itu diadakan secara lebih teratur, lebih sesuai dengan imej korporat dan juga untuk membangkitkan suasana perayaan Hari Raya, kemeriahan Hari Raya itu di kawasan pejabat sendiri. Sambutannya amat menggalakkan dan memeriahkan. Malah kami pun terkejut dengan usaha yang telah dibuat oleh kaki tangan kami, di mana staf IMP telah datang pada hari-hari Minggu dan juga sampai larut malam untuk menjayakan perhiasan masing-masing. Kebanyakan peralatan yang dipamerkan seperti buayan dan kain batik ini adalah sumbangan pekerja. Kita membahagikan tugas untuk menyediakan bahagian-bahagian tertentu. Jadi sama-sama, kemudian lepas kita buatkan kerja-kerja itu kita puraplah. Kita mulakan dengan kutipan daripada semua kaki tangan. So dia akan hulurkan dari segi kewangan seberapa yang dia mampu, dan kita minta dia orang bawa peralatan dari rumah, dan kita akan hias pejabat seselesa yang mungkinlah. Kita hanya mengambil masa dalam 5 ke 6 hari saja, sebab sebelum tu kita sibuk dengan tugasan lainnya. Jadi 5 dan 6 hari itulah kita betul-betul beri tumpuan sepenuhnya. Mungkin dengan pertandingan sebegini, ianya dapat mengeratkan lagi silaturahim di antara pekerja serta memeriahkan lagi suasana pejabat menjelang Hari Raya Aidilfitri. Aidilfitri akan disambut Selasa ini. Dan seperti kelazimannya, lampaian desa menggamit warga kota untuk beraya bersama sanak saudara. Dan visual balik kampung itu mengakhiri buletin utama malam ini. Sedikit peringatan buat semua, berhati-hati ketika di jalan raya. Salam hormat. Dan selamat malam.